suami istri, suami istri terlibat dan baru lepas loan rumah dan terpaksa menanggung isu-isu ni. Dan semoga ada satu pembelaan sama ada daripada pihak syarikat syarikat Kusyera ataupun Hambiong untuk tampil ke hadapan menjelaskan keadaan ini. Kami juga sekarang dalam proses bersama Pekeso untuk mendapatkan sedikit imbuhan ataupun wang sara sebagai meneruskan sara keluarga. Moga ada juga peluang-peluang pekerjaan yang boleh disalurkan kepada pihak kami. Kami mahu keadilan.